Ketua Menteri, Datuk Seri Panglima Haji Haji Ji Haji Nor menyerahkan 45 buah bot untuk diagihkan kepada Jabatan Bomber dan Penyelamat Negeri dan 12 Jawatan Kuasa Pengurusan Bencana Daerah di Menara Kinabalu pada 4 Oktober lalu. Daripada 45 buah bot tersebut, 15 buah bot telah diserahkan kepada Jabatan Bomber dan Penyelamat Negeri, manakala masing-masing 3 buah bot diperuntukkan kepada Pitas Kota Marudu, Penampang, Tenom, Beaufort dan Paitan. Kota Kinabalu, Kota Belud, Papa, Tuaran, Sipitang dan Tongod masing-masing mendapat 2 buah bot. Inisiatif oleh Datuk Seri Panglima Haji Haji Ji Haji Nor ini bukan sahaja mencerminkan keprihatinan beliau terhadap keselamatan dan kesejahteraan rakyat, tetapi juga visi beliau dalam memperkasakan agensi dan komuniti tempatan dengan peralatan yang diperlukan untuk menghadapi bencana alam. Langkah proaktif ini menunjukkan komitmen dan dedikasi beliau dalam memastikan negeri Sabah bersedia dan berupaya menghadapi sebarang kemungkinan bencana dengan lebih sistematik dan tersusun. Haji Ji, alam mana?